Hai guys, hari ini kita nak review kereta terpakai segmen D daripada yang lama ke yang barulah. So ini ialah Toyota Camry, aka dalam kamus saya ialah kereta penyamun. Saya tunjuk enjin dulu, VVT-i 16 valve 1.6 pula. Kereta ni 2.0 Toyota Camry tahun 2005. Ini ialah spek E. Spek E, berapa harga dia? RM22,800. Kalau kat belakang, kita tengok kat belakang apa rupa belakangnya. Ini rupa belakang. Ini boot yang terbesar sekali lah untuk sebiji kereta. Kita tengok dalaman. Dalaman dia berwarna cerah. Dan ini kokpit anda. Ini ialah design language Toyota yang lama lah. Dia punya kokpit ataupun dia punya dashboard menegak lurus je, lurus. Tengok. Top speed 240, boleh sampai ke tidak? Saya tak tahulah. 2.0 mungkin tidak lah. 2.4 mungkin boleh. Seat electric, seat dia berkulit cerah. Berkulit cerah, cerah. Belakang. Belakang pun paling besar lah. Pada saya ini ialah kereta family yang sangat-sangat besar. Korang ada anak yang gemuk, anak yang tinggi lampai, inilah kereta anda. So masih sangat bersih lagi, dalam keadaan sangat bersih. Dan di belakang ada aircon. So pemandangan kokpit anda lurus menegak, tengok. Cantik je. Dan kalau korang nak pergi bercuti kan, untuk 20 lebih ribu, boot ni boleh masuk 2-3 biji bag 28 inci. Dengar betul-betul. 2-3 biji bag 28 inci. Aku bukan bergurau. Korang dah tahulah boot dia besar. Okey, Honda Accord. Honda Accord yang ni tahun berapa ni? Kita tengok enjin. Tahun 2013. 2.0 VTIL. VTIL 2013. Tengok ini enjin dia. Ini bahagian depan. Keadaan cat kereta-kereta di sini semuanya cantik lah, tip top. Datang dengan seat kulit, harga kereta ni ialah RM62,800. Tahun 2013, 2.0 VTIL. So dalaman saya tunjukkan. So gelap, kulit. Memang bagus, ada finishing kayu nampak. Dia punya chrome door handle. Steering dia ada banyak multifunction untuk cruise control, untuk hands free dan lain-lain. Ini rupa meter dia. Top speed 260, dia ada econ mode. Ada ESC, ada parking sensor. Seat dia ialah seat electric dan dia punya kulit-kulit masih dalam keadaan baik. Sangat-sangat baik. Kau tengok dia punya meter, dia punya gear shifter, bagian-bagian kat tengah tu semua. Tak ada kesan calar. Bagus ni. Bagus. Orang ni memang jaga kereta lah. Kereta cantik. Saya suka. Saya suka kereta cantik macam ni. Belakang. Ini rupa belakang. Pintu agak besar tau Honda Accord yang ni. Dia ada sunshade lah. Sunshade sampai kat, terlepas. Ha, tengok. Sunshade dia. Tiga suku lah macam Mercedes. Memang menyampar aku tengok barang macam ni. Tutup lah sampai habis, betul tak? Tu dekat belakang, agak luas. Tempat kaki, tempat letak kaki, duduk. Ada aircon, tak boleh control temperature tapi ada aircon. So semuanya gelap, berunsurkan gelap. Nasib baik dia punya roof liner berwarna cerah. So tak nampak begitu gelap. Dan boleh buka boot je. Aku cuba. Boleh. Okay, boot dia kalah lah. Boot dia sebiji macam Accordana, sebab Accordana saiz lebih kurang macam ni juga. So boot yang ini menang. Ada sebiji kereta Toyota Velfire. Velfire ada body kit. Kau tengok body kit dia. Fuyo. Rim yang standard. Nak tengok engine? Ini engine dia.
Kita biasa tak nampak engine valve fire. Dia punya bateri kat sini. Aku buka lampu. Tunjuk kat dalam. Ada racing bar eh. Ada racing bar, tak tahu brand apa. Warna putih tu. Bar yang warna putih tu. So kereta ni boleh pergi berlumba lah. Jangan kau tak percaya. Ada orang yang bawa valve fire pergi berlumba. Memang aku tak faham. Yang ini kereta Toyota Velfire 2.4 2012-2017 ZG eh, spek ZG, 133,000 lah, 133. So profile kereta aku tunjuk, gelap sikit tapi itulah, itu yang saya boleh. Kita tengok kat dalam, kat belakang. So belakang dia datang dengan exhaust tip Remus. Exhaust tip, sama ada exhaust Remus, aku tak tahu. Exhaust tip je aku nampak, Remus. Bukan Rimas, Remus. So di belakang, aku tunjuk belakang dulu, since aku dah kat belakang ni. Aku tak tahu buka boot Velfire lah. Selalu tersangkut. Tapi ada power boot. Tengok, dia punya belakang lebih kecil daripada Mazda 8 tau. Memang aku dah kata tadi. Lebih kecil daripada Mazda 8. Ini dia pemandangan dalaman. Dia ada sunroof. Setiap baris ada aircon. Memang bagus. Ruang kaki, ini ruang kaki dia. Boleh letak cup holder, handphone, barang-barang. Nah. So dia ada power boot aku test. Ya. Tutup boleh, buka tak boleh. Aku tak faham . Mungkin aku tak pandai. Okay, menunjukkan bahawa boot belakang masih berfungsi lah. So sliding door, dalaman dia berwarna hitam. Aku bukakan lampu. Ada pilot seat, nampak pilot seat. So kau boleh adjust. Dekat sini kau boleh adjust. Seat dia masih dalam keadaan begitu baik lagi. Dia punya kulit masih dalam keadaan begitu baik sekali. Dan ada panoramic roof yang ini . Panoramic roof. Ada dua pilot seat, kiri dan kanan, kau boleh jadi menteri lah. Ini ialah untuk cup holder. And then kat sana ada boss switch. Boss switch. Ini dia punya cockpit. Memang cantik. Dia dah masukkan Android player, bagus. Korang tak payah tuning radio dalam bahasa Jepun lagi. Dia dah masukkan Android player, kita tengok. Sebelah pintu warna hitam, ada kulit. Ini biasalah, biasa Velfire Alphard semua macam ni kan. Ini start stop. Dan steering kayu. Dia ada stiker Starbucks. Jangan minum Starbucks. Kau beli kereta macam ni, kau dah tak mampu nak beli kopi Starbucks lagi. Jangan main-main. So Android player senanglah, senangkan hidup anda. Boleh connect apa-apa. So ada tempat-tempat letak barang. Kalau seat driver pun agak bersih dan agak baru lagi. So ini 130 lebih ribu boleh beli kereta macam ni. Boleh beli. Memang bagus. So kalau korang minat, boleh call nombor kat bawah. Saya tunjuk lagi dua kereta yang terakhir dalam kedai ni. Satu ialah kereta Viva. Viva nak jual tapi baru sampai, tak ada harga. Kalau minat, call nombor lah. Lagi satu ialah van Hiace. Toyota Hiace yang lama. Toyota Hiace yang lama. Tahun 2005. Ini ialah manual 3.0 39,000. Seat dia cantik tau. Seat dia cantik tengok. Oi. Seat dia. Ini dia punya depan dan kat belakang kosong. Kat belakang kosong, so boleh masuk barang. Yang ni extra long Lebih panjang tau. Lebih panjang daripada yang biasa. Ini ialah window van. So memang besar, memang cantik. Sudah dicat balik, so korang tak payah sakit kepala. Sudah dicat balik. So itu kereta terakhir lah untuk kedai yang ni. Kalau korang minat, boleh call nombor di bawah. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you, I love Melaka dan I love Cincalok. Bye bye.